Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Nurliana Tarmizi dalam 15 minit MMTV edisi 8 November 2022. Perancangan Amal dan Usaha Barisan Nasional untuk Malaysia atau PADU yang ditawarkan BN sebagai manifesto pilihan raya umum ke-15 PRU15 membuktikan pengalaman parti itu dalam mentadbir negara. Timbalan Pengerusi BN, Datuk Seri Muhammad Hassan berkata, tawaran oleh BN tersebut bukan gula-gula, sebaliknya sesuatu yang serius dan praktikal untuk dilaksanakan bersandarkan harapan dan isu yang dihadapi rakyat ketika ini, khususnya mengenai peningkatan kos sara hidup. Tambah Muhammad, yang juga calon BN di Parlimen Rembau, turut mengingatkan orang ramai supaya tidak percaya kepada pihak yang menabur janji, sebaliknya memberi kepercayaan kepada pihak yang membuat perancangan sebaiknya seperti yang dilakukan BN menerusi tawaran PADU. Manifesto BN yang diumumkan semalam memfokuskan kepada 5 idea besar, iaitu penyelesaian nasional yang komprehensif bagi menjawab pelbagai isu paling mendesak seperti kos kehidupan dan sara hidup yang tinggi. Manifesto berkenaan turut menjelaskan tekad dan nekat BN untuk melakukan beberapa pembaharuan yang radikal serta bersifat struktural dalam negara. Menampilkan keterangkuman dan pengiktirafan kerencaman selain penggandaan usaha untuk mencipta masa depan yang lebih baik untuk semua. Kejayaan 99 perkara dalam PADU bergantung kepada bagaimana BN mengamal dan mengusahakan dengan berstrategi, meliputi perancangan yang baik, disusuli dengan amalan yang berstrategi dan usaha yang gigih. Kebenaran mengeksport daun ketum ke Thailand daripada Kerajaan Persekutuan akan diusahakan Kerajaan Negeri Kedah bagi membantu meningkatkan ekonomi rakyat di negeri itu. Menteri Besar Datuk Seri Muhammad Sanusi Matnor berkata, pihaknya optimis langkah itu boleh direalisasikan sekiranya rakyat memberi mandat kepada Perikatan Nasional PN pada pilihan raya umum ke-15 PRU15. Pihaknya juga yakin calon Perdana Menteri PN Tan Sri Muhyiddin Yassin akan mempertimbangkan usaha ini memandangkan Kedah merupakan negeri miskin dan harga ketum di Thailand adalah 5 kali ganda. Jelasnya, usaha itu hampir menjadi realiti sebelum ini namun tertangguh setelah kerajaan membubarkan parlimen bagi memberi laluan kepada PRU15. Bagaimanapun, beliau berkata, lesen mengeksport daun ketum dicadangkan diberi kepada anak syarikat kerajaan negeri atau syarikat tertentu supaya ia dapat dikawal jika aktiviti ekspor dibenarkan. Menafikan dirinya memasang papan iklan Never Lost in Tambun, Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu bagaimanapun mengaku mengenali pihak yang bertanggungjawab memasangnya sehingga tular baru-baru ini. Penyandang kerusi Parlimen Tambun itu memberitahu papan iklan yang dikaitkan sebagai kempen pada pilihan raya umum ke-15, PRU15, diminta beliau untuk tidak disertakan perkataan Perikatan Nasional PN kerana bukan sebahagian daripada kempen parti. Merasakan kewujudan papan iklan itu memberi elemen keseronokan pada kempen PRU kali ini, jelasnya ini juga sebagai contoh politik tanpa perlu menyerang secara peribadi. Sementara itu, ketika ditanya mengenai dakwaan kos pemasangan dan pertukaran papan tanda sekitar Tambun yang dianggap membazir, beliau berkata itu bukan daripada parti atau dirinya sendiri kerana terdapat had perbelanjaan yang ditetapkan untuk berkempen. Parlimen Tambun menyaksikan pertembungan 4 penjuru antara Ahmad Faizal, Anwar Ibrahim, Aminuddin Mat Hanafiah dari Barisan Nasional dan Abdul Rahim Tahir dari Pejuang. Polis membuka kertas siasatan berhubung dakwaan berunsur fitnah terhadap Pengerusi Pakatan Harapan PH, Datuk Seri Anwar Ibrahim oleh calon Dewan Undangan Negeri Gunung Semanggul, Razman Zakaria. Ketua Polis Perak, Datuk Muhammad Yusri Hassan Basri berkata, laporan itu dibuat selepas tular rakaman membabitkan ucapan yang didakwa mengandungi unsur fitnah dan berniat jahat. Tambahnya, kes disiasat mengikut Seksyen 505(b)
Kanun Keseksaan dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Razman yang juga pesuruhjaya PAS Perak dilaporkan mendakwa Anwar Ibrahim membawa budaya songsang lesbian, gay, bisexual dan transgender LGBT dan mahu menghalalkan perkahwinan sejenis. Sementara itu, dalam perkembangan berlainan, beliau berkata 5 laporan polis diterima semalam berbanding 2 laporan polis pada hari sebelumnya. Katanya, sebanyak 123 permohonan permit ceramah diterima daripada parti bertanding dengan kesemuanya telah diluluskan. Apa yang ada dengan Media Mulia Sendang Berhad? Di Media Mulia, kami memaparkan berita-berita terkini, tepat dan sensasi menerusi Putusan Malaysia dan juga Kosmo. Berita-berita berkenaan isu semasa, politik, hiburan, sukan, laporan khas. Pelbagai segmen seperti program diskusi dan buang bicara. Laporan yang dipaparkan berkonsepkan pemikiran baharu dan suara kontemporari. Kita dapatkan perkembangan berita semasa melalui laman web dan juga platform media sosial kami, Putusan Online dan Kosmo Online. Usahawan kosmetik terkenal Datuk Sri Hasmizah Osman atau lebih dikenali sebagai Vida mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session Sepang hari ini atas pertuduhan memuat naik dan menghantar video bersifat sumbang di laman YouTube April lalu. Vida, 51 tahun, membuat pengakuan tersebut dan mohon dibicarakan di hadapan Hakim Ahmad Fuad Osman. Mengikut pertuduhan, dia secara sedar melakukan kesalahan memuat dan memulakan penghantaran komunikasi dengan niat untuk menyakitkan hati orang lain. Vida didakwa melakukan kesalahan itu pada 29 April lalu dan jika sabit kesalahan, dia boleh dikenakan hukuman denda tidak lebih RM50,000 atau penjara tidak lebih setahun atau kedua-duanya dan boleh didenda selanjutnya RM1,000 bagi setiap hari kesalahan itu diteruskan. Terdahulu, konsep video muzik bertajuk Muah-Muah Raya yang diketengahkan usahawan itu dikritik warga maya selepas ia dianggap seolah-olah tidak menghormati sambutan Aidilfitri kerana turut menampilkan unsur drag queen. Malaysia merekodkan jumlah pesakit kencing manis kedua tertinggi di dunia selepas Arab Saudi sekaligus menjadi penyumbang tertinggi di peringkat Asia. Situasi merisaukan itu terjadi selepas hampir 4 juta penduduk di negara ini menghidap diabetes. Pakar Perubatan Keluarga Pusat Pengajian Sains Perubatan PPSP, University Science Malaysia USM, Dr. Siti Suhaila Muhammad Yusof berkata, berdasarkan maklumat, peratusan pesakit diabetes di negara ini meningkat daripada 13.4% pada 2015 kepada 18.3% menjelang 2019. Laporan itu turut menunjukkan satu dalam lima individu dewasa berusia 18 tahun ke atas menghidap penyakit diabetes atau bersamaan dengan 3.9 juta penduduk Malaysia. Division Populasi Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB menganggarkan bilangan manusia di bumi akan bertambah kepada 8 bilion orang pada 15 November ini. Jumlah berkenaan meningkat lebih 3 kali ganda berbanding populasi 2.5 bilion dalam tahun 1950. Pertumbuhan tahunan populasi susut daripada 2.1% antara 1962 hingga 1965 kepada kurang 1% dalam tahun 2020. Angka itu berpotensi menurun kepada sekitar 0.5% menjelang 2050 akibat penurunan dalam kadar kelahiran secara berterusan, demikian menurut unjuran UNFPA. Pihak berkuasa Meksiko memaklumkan seramai 17 orang cedera akibat letupan bunga api semasa sambutan perayaan yang dikenali sebagai Zontolo Sabtu lalu di Bandar Meksiko. Letupan itu berlaku di jalan yang sesak dengan orang ramai di Bandar Huejula, tengah Meksiko. Ketika kejadian, penduduk kampung Tehuelan sedang meraikan penghujung acara Zontolo iaitu perayaan bagi memperingati orang mati yang kebiasaannya berlangsung antara 1 dan 2 November setiap tahun.
Timbunan bunga api itu bagaimanapun meletup di jalan raya selepas dibakar hingga mengakibatkan orang ramai tercedera terkena letupan dan percikan api. Pihak berkuasa mengesahkan bahawa dua wanita hamil dan tiga kanak-kanak antarabangsa yang cedera dengan seorang remaja perempuan mengalami melecur tahap 2. Rizab Antarabangsa Bank Negara Malaysia BNM naik kepada $105.2 bilion pada 31 Oktober 2022 berbanding $104.5 bilion pada 14 Oktober 2022. Bank Pusat itu dalam kenyataannya berkata, paras rizab memadai untuk membiayai 5.5 bulan import barangan dan perkhidmatan serta 1.1 kali jumlah hutang luar negara jangka pendek. Komponen utama rizab adalah rizab mata asing berjumlah $93.7 bilion, kedudukan rizab tabung kewangan antarabangsa $1.3 bilion, hak pengeluaran khas SDR $5.5 bilion, emas $2.1 bilion dan aset rizab lain $2.6 bilion. Aset berkenaan terdiri daripada emas, pertukaran asing dan rizab lain termasuk SDR RM487.79 bilion, kertas kerajaan Malaysia RM12.36 bilion, pinjaman dan pendahuluan RM23.63 bilion, tanah dan bangunan RM4.14 bilion serta aset-aset lain RM55.11 bilion. Pasukan hoki negara akhirnya layak ke perlawanan akhir Piala Sultan Azlan Shah ke-29 selepas membendam Jepun 4-2 semalam. Pada perlawanan semalam, Malaysia hanya memerlukan keputusan seri untuk menempah pertemuan dengan Korea Selatan pada Khamis ini. Namun, anak buah Arul Sevaraj sebaliknya mempamer persembahan bertenaga untuk mengenepikan cabaran Jepun pada perlawanan di Stadium Azlan Shah semalam. Sementara itu, penjaga gol Hafizuddin Osman menjadi watak utama di sebalik kejayaan skuad Speedy Tigers apabila menyelamatkan 9 pukulan sudut penalti serta penalti stroke. Terdahulu, Korea Selatan menumpaskan Afrika Selatan 2-1 selepas mendahului 1-0 pada separuh pertama. John Byung-jin menjaringkan kedua-dua gol Korea Selatan pada minit ke-26 dan ke-23. Ke-32 dan Bradley Sherwood merapatkan jurang pada minit ke-40. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok, Rabu 9 November 2022. Jangan lupa dapatkan akhbar Utusan Malaysia dan Cosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian sahaja daripada saya, Nur Liana Tarmizi. Assalamualaikum dan salam sejahtera.